Kasihilah yang muda Hormatilah yang tua Aduhai muridku Sayang makin ku pandang Semakin rindu Didik TV KPM Assalamualaikum, salam sejahtera murid-murid di rumah. Apa khabar? Terima kasih anda sedang menonton Didik TV KPM bersama saya, Nisa K. Hari ini kita akan sama-sama mempelajari mata pelajaran tahap 1. Agaknya siapakah guru kita pada hari ini? Jom kita berkenalan dengan beliau. Baiklah, murid-murid di rumah. Jom kita nak mempersilakan Ustazah Rahmawati. Apa khabar, Ustazah? Selamat datang ke Didik TV. Khabar baik. Apa khabar, Nisa? Nisa sihat, Alhamdulillah. Dan Nisa bersemangat. Nisa percaya murid-murid di rumah pun, Ustazah. Bersemangat untuk sesi kita hari ini. Kita akan sama-sama mempelajari mata pelajaran pendidikan Islam tahap 1. Ustazah, agak-agaknya kan adakah kita berdua sahaja di sini hari ini, Ustazah? Atau kita akan ditemani oleh murid-murid? Ya, kita hari ini akan ditemani dengan empat orang murid-murid di dalam Google Meet. Baik, jom kita nak mempersilakan murid-murid. Hai semua, Assalamualaikum. Siapa yang ada dengan kita hari ini, Ustazah? Baiklah, keempat-empat murid ini merupakan murid daripada SK Putrajaya Presin 51 mm -hmm. iaitu murid yang pertama adik Nadira Aisyah. Nadira Aisyah. Nadira Aisyah. Selamat lambai sikit. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dan kemudian yang kedua, uh -huh. adik Ryan. Apa khabar, Ryan? Ryan. Wah, wow, bersedia dan bersemangat. Okey, yang ketiga. Dan yang ketiga, adik kita. Kita ada Fatin, Ustazah. Kita ada Fatin. Ah, hai, Fatin. Okay, Fatin. Fatin atin sihat ya alhamdulillah dan yang keempat ustazah dan yang keempat adik Wan adik ah, Wan apa khabar Wan Yusof. Assalamualaikum terima kasih murid-murid semua bersama-sama dengan kami di Didik TV KPM terima kasih juga para ibu bapa yang menemani murid-murid bersama-sama dengan kita hari ini ustazah. ya ustazah ustazah sebentar tadi merdu betul ustazah suaranya ha, apa kaitan dengan topik kita hari ini ustazah Baiklah murid-murid, insya-Allah pada hari ini kita akan mempelajari pendidikan Islam mm -hmm. tahun 3 yang bertajuk yang muda dikasihi, yang tua dihormati. Baiklah murid-murid di luar sana, sekiranya murid-murid ada buku teks pendidikan Islam tahun 3, murid-murid bolehlah merujuk muka surat 38. Baiklah nampaknya murid-murid semua dah bersedia, boleh kita teruskan Ustazah, silakan. Baiklah murid-murid, insyaAllah pada hari ini isi pelajaran yang akan kita pelajari ialah pengertian hadis dan kepentingannya terjemahan hadis, adab mengasihi yang muda dan juga menghormati orang yang lebih tua. InsyaAllah. InsyaAllah. Pastinya murid-murid di rumah ada yang sedang bersedia dengan buku ketat masing-masing dan murid-murid dalam talian juga diharapnya semua bersedia. Sebelum itu, kita akan berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Direct TV KPM. Selamat kembali ke Didik TV KPM masih bersama saya Nisa K dan Ustazah Ramawati. Kita akan teruskan topik kita hari ini dengan hadis dan kepentingan yang berkaitan. Silakan Ustazah. Baiklah, terima kasih Nisa. Baiklah murid-murid di Google Meet dan juga di luar sana. Sekarang kita akan teruskan pembelajaran kita dengan mengetahui apakah yang dimaksudkan dengan hadis. Baiklah, murid-murid boleh lihat di paparan. Hadis bermaksud semua perkara yang disandarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama ada dari segi perkataan, perbuatan, pengakuan atau sifat baginda. Ya murid-murid, maksudnya apa saja yang Nabi sebut, apa saja yang Nabi lakukan, apa saja perkataan yang keluar daripada mulut Nabi, apa juga tingkah, laku dan sifat Nabi, itulah namanya ha hadis. Hadi. Jadi, saya harap semua murid-murid dapatlah memahami pengertian hadis ini terlebih dahulu. Baik. Baiklah, murid-murid. Kenapa hadis ini sangat penting dalam kehidupan kita? Hmm. Hadis penting kerana hadis merupakan sumber hukum yang kedua selepas al-Quran. Hadis berfungsi untuk menjelaskan hukum secara Terperinci, Yenisah. Ya, Contohnya, kalau kita nak tahu hukum solat lima waktu, mula-mula kita kena rujuk kepada Al Quran. Al Quran dekat situ telah termaktub bahawa hukum solat lima waktu itu adalah wajib. Mungkin ada lagi yang nak tanya, macam mana cara solat lima waktu itu? Maka bolehlah merujuk hadis untuk mengetahui huraian solat lima waktu itu dengan lebih terperinci. Baik, Insyaallah. Baiklah, kita teruskan apakah hadis pilihan kita pada hari ini. Ha, hmm. jom sama-sama kita lihat. Anibni Abbasin kala, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa minna malam yarham sahirona wa yaqir kabirona. Rawah Abu Daud wa Tirmizi. Ha, ya, murid-murid, apa maksud hadis yang ustaz bacakan tadi? Hmm. Jom kita lihat. Baik. Maksudnya daripada Ibnu Abbas berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bukan daripada golongan kami Orang yang tidak mengasihi orang yang lebih muda dan tidak memuliakan orang yang lebih tua. Riwayat Abi Daud dan Tirmizi. Ya nisa dan Baik. juga murid-murid di Google Meet dan di luar sana, hadis ini menuntut kita supaya mengasihi dengan orang yang lebih muda daripada kita. Contohnya kanak-kanak, ya. bayi, sesiapa yang lebih muda daripada kitalah? kita lah, kita hendaklah mengasihi mereka. Kemudian Hadis ini juga menuntut supaya kita menghormati orang yang lebih tua, ya Nisa. Ya. Siapa orang yang lebih tua tu? Ha, orang yang lebih tua itu adalah contohnya ibu ayah kita, mak kita, hmm. datuk, nenek, pak cik, mak cik, kakak. Ha, itulah orang yang lebih berusia daripada kita. Itulah merupakan orang tu tua. tua. Ha, ustazah dah terangkan panjang lebar. Baik. Sekarang, sekarang ustazah nak teruskan dengan slot kuiz. Uh, ustazah nak tanya. Ustazah harap semua murid-murid ustazah telah bersedia. Uh, ustazah nak pilih adik Nadira. Nadira Aisyah. Nadira. Nadira telah bersedia? Dah. Okey, baik. Ustazah nak tanya Okey, hadis ialah semua perkara yang disandarkan kepada tempat kosong Sallallahu Alaihi Wasallam Sama ada dari segi perkataan, tempat kosong pengakuan Atau sifat baginda Ustazah ada dua pilihan di tangan Ustazah Rahmawati hmm, pilihan, yang pertama. Okey, pilihan yang pertama Nabi dan pilihan yang kedua perbuatan, perbuatan. Cuba Nadira jawab Nabi SAW. Bagaimana, Okey, Nabi sallallahu alaihi wasallam baik. Kita ustazah cuba tampalkan. Okey, kemudian yang kedua Nadira perbuatan. Perbuatan. Okey, alhamdulillah. Betul. Tahniah. Tahniah Nadira. Ustazah, boleh kita beri bintang untuk Nadira? Ya, boleh. Ustazah, berikan token satu bintang untuk Nadira. Tahniah kita ke tampak ke satu bintang untuk Nadira Tania. Seterusnya kita ada soalan lagi Ustazah? Ah, tak ada. Okey baiklah murid-murid, Ustazah -murid. dah uji kamu dengan satu soalan tentang pengertian hadis. Jadi hmm. ustaz harap murid-murid telah pun mengetahui dan memahami apakah yang dimaksudkan dengan hadis dan kenapa hadis itu penting dalam kehidupan kita. Kalau tak ada panduan, susahlah kita nak merujuk apa-apa hmm. hukum di dalam kehidupan seharian kita. Betul. Nak tahu apa hukum rujuk al-Quran, nak tahu huraian terperinci, hmm. kita rujuklah Al-Hadis Al insyaAllah Baiklah Nampaknya murid-murid kita uh -huh. semua sudah pun memahami Setakat yang kita belajar pada hari ini Yang di rumah jangan ke mana-mana Kita akan berehat sekali lagi Kita jumpa selepas ini di Didik TV KPM Hit TV KPM. Terima kasih murid-murid kerana masih bersama kami di Didik TV KPM. Sekarang kita sama-sama nak lihat adab-adab kepada warga yang lebih tua ataupun yang lebih muda. Jom Ustazah Ramawati, kita teruskan. Okay, baik, terima kasih Nisa. Baiklah, murid-murid di dalam Google Meet dan juga di luar sana, hmm. mari kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini dengan melihat apakah adab mengasihi orang muda. Hmm. Macam mana kita nak beradab dengan orang yang lebih muda daripada kita? Baik. Macam mana kita nak tunjukkan adab yang baik terhadap bayi, terhadap kanak-kanak, hmm. terhadap adik kita? Macam mana kita kena perlakukan terhadap mereka? Ha, jom kita lihat ya, Nisa. Sama-sama. Okay, yang pertama, mewujudkan hubungan yang baik. Jadi, kita selaku orang yang lebih tua daripada adik kita, daripada bayi, daripada kanak-kanak, kita hendaklah mewujudkan hubungan yang baik. Macam mana mewujudkan hubungan yang baik tu ya Nisa? Ha macam mana ya Ustazah? Ha janganlah kita suka cari pasal dengan adik kita. Ha, ha, kalau nampak adik tu bayi tu menangis janganlah pula kita lagi marah-marah dia. Ya. Kita kena sayang, kita kena sayang dia. Kita hendaklah mengamalkan adab mewujudkan hubungan yang baik dengan adik kita dengan orang yang lebih muda daripada kita ni hmm. setiap masa. Konsisten saja iftiqomok. Jangan kejap nak baik, kejap tak nak baik. Kejap nak hmm. baik, kejap tak nak baik. Baik. Okey, kemudian contoh yang kedua adab mengasihi orang muda yang kedua adalah contoh teladan yang baik. Mm -hmm. Kita selaku abang ataupun kakak kepada adik kita, yeah. kita lebih dewasa, lebih tua daripada mereka, mm -hmm. kita hendaklah menunjukkan contoh teladan yang baik terlebih dahulu. Kita nak adik kita jadi baik, jadi kakak dengan abang kena lah tunjukkan dulu contoh yang baik. Mm -hmm. Jangan pula kita pengai tak baik tapi kita nak suruh adik kita jadi baik. Ha ah, ya, bang. kita dulu kena tunjukkan contoh yang baik kerana yang tua ni merupakan contoh teladan kepada yang muda. Baik. Kemudian yang ketiga hendaklah kita melihat orang yang lebih muda daripada kita dengan pandangan penuh kasih sayang. Okay, kita hmm. nampak kanak-kanak, tengok adik kita, kita janganlah pandang selek. Ombo itu mutang kita sini kan, ota oh, kita pun nak tengok pandang selek, mata. Nak kacau, ah, ya, adik -adik. Ya, nak kacau, kacau, ah, adik kacau, Ah, Tak boleh kita hendaklah memahati melihat. ...kanak-kanak dan juga orang yang lebih muda daripada kita... ...dengan pandangan muscle yang penuh kasih sayang. Yeah. Okay, jangan tunjuk muka garang ke, melirik-lirik mata tajam. Tak boleh. Mm. Kemudian... Kita juga hendaklah berbicara dengan nada yang mesra. Kena cakap elok dengan ya. adik kita. Sebabnya apa? Nanti kalau kita bercakap dengan nada yang kasar, uh -huh. nanti dia pun akan tirulah. Dia akan tiru uh -huh. apa yang kita buat. Eh, kakak boleh je cakap macam tu. Kakak boleh cakap kasar. Uh -huh. Takkanlah dia pun nak cakap yang baik-baik sebab contoh dia kakak abang dia pun cakap kasar dengan dia. Uh -huh. Sebabnya kita ni merupakan contoh teladan kepada yang lebih muda dan kemudian menasihati dengan kata-kata yang baik Contohnya kita kat rumah sedang belajar Adik hmm. kita buka TV kuat-kuat hmm. Macam mana kita nak tegur adik kita ha, Kita kena cakap dia elok ha, Adik boleh tak tolong perlahankan volume TV tu Kakak nak belajar lah Tak boleh nak fokus Terganggu Jangan pula awak marah adik Oi adik Apa sebab kau memekak tu oh, tak, ha, tak, tak boleh Adik tu Cik, ha. Ha. Adik dia terkejut Sila-sila dia buka lagi kuat Nanti adik menangis macam mana ha, Nanti dia buka lagi kuat Baiklah, kita ulang kaji dulu Baik. Usazah mahu Ryan cuba sebutkan satu contoh Adab mengasihi orang muda yang Ustazah dah sebutkan tadi Ryan Silakan Ryan Ryan Sebutkan satu contoh, baca balik Adab mengasihi orang muda Menyayangi adik Ya, menyayangi adik. Okey, bagus. Baiklah, seterusnya Ustazah nak tanya Fatin. Fatin. Fatin, Fatin, cuba sebacakan balik apakah adab mengasihi orang muda? Contoh teladan yang baik. Ya, betul. Ha, bagus. Teladan contoh baik. teladan yang baik. Seterusnya, Ustazah nak dengar suara Wan Yusof. Wan Yusof, sebutkan satu contoh adab mengasihi orang muda. Masra. Masra. Ya betul. Dan uh, lagi satu Saza nak tanya Nadira. Nadira, boleh tolong bacakan satu contoh adab mengasihi orang muda selain yang kawan awak dah sebutkan tadi? Wujudkan hubungan baik. Ya, betul. Bagus. Tahniah, semua. tahniah. Semuanya dah faham dengan apa yang Ustazah Rahmawati mm -hmm. terangkan setakat ini. Baiklah, Baiklah Ustazah. Nampaknya mm -hmm. mereka semua dapat menjawab dengan baik. Adakah mm -hmm. kita nak beri ganjaran bintang kepada semua? Ya, betul, Nisa. Boleh. Semuanya layak mendapat token bintang. Tahniah. Baik. Tahniah semua. Okay, tahniah semua. Saya akan berikan bintang kepada ya, semua. Semua layak mendapat bintang daripada Ustazah Rahmawati. Baik. Okey. Eh dah. Baik Ah ha, jom kita teruskan. Okey. Baiklah kita teruskan lagi tadi ustazah dah terangkan adab menghormati orang yang lebih muda. Ha sekarang kita nak tengok apa dia adab menghormati orang yang lebih tua daripada kita? Hmm. Apabila kita berjumpa orang yang lebih tua daripada kita, Baik. ayah kita, ibu kita, atuk, nenek, pak cik, mak cik, apa yang kita kena buat? Macam mana kelakuan kita hmm. terhadap mereka ya Nisa, Baik. Kita tengok yang pertama memanggil dengan panggilan terhormat contohnya awak nampak makcik tu tengah menyapu tukang sapu tengah menyapu sampah ya. awak kena tegur elok jangan pula awak cakap Oi makcik tua, kau buat apa tu? sibuk sebut nampak menyapu. Ah ha, tak ha, boleh. Jangan macam, jangan tu. macam tu. Ha. Tak elok. Kita kenalah panggil makcik tu dengan dengan panggilan yang terhormat. Contohnya nama makcik tu makcik Jamila. Kita panggillah, "Assalamualaikum makcik Jamila, makcik tengah menyapu ya. Saya tumpang lalu boleh?" Ah ha, kenalah cakap kata, kata yang baik. Ya, kata-kata yang baik. Memanggil baik. dengan panggilan yang terhormat. Ha. Kemudian Apakah adab menghormati orang tua yang kedua iaitu taat dengan orang tua. Contohnya kita sebagai murid, mm -hmm. ibu bapa kita adalah orang tua kita. Yeah. Bila ibu ayah suruh belajar rajin-rajin kena belajar rajin-rajin. Bila ayah kata jangan ponting, jangan hmm. ponting. Ayah kata baca buku, kena ya. baca buku. Ha, kerana apa? Apa saja arahan daripada orang tua kita, daripada ibu dan ayah kita, semuanya adalah untuk kebaikan, kebaikan. kita. Hmm. Tak ada ibu ayah yang nak anaknya jadi tak baik ya. yang tidak berjaya. Kerana ibu bapa kita ni orang yang lebih banyak pengalaman, lebih lama hidup daripada kita. Baik. Lebih banyak makan garam. Kata Nisa ya. kan Jadi kita hendaklah taat kepada orang tua Okey, Kemudian kita lihat contoh yang ketiga Sopan santun dalam berbicara hmm. Kita sebagai murid contohnya dekat sekolah Kita murid tahun tiga ya. Ada kakak abang senior tahun empat, tahun lima Jadi kita hendaklah sopan santun berbicara Cara, kena cakap elok-elok dengan kakak, dengan abang Sama Baik. juga dekat rumah, kita hmm. ada orang yang lebih tua daripada kita Ada ibu, ada ayah Kena bersopan santun dalam hmm. setiap pertuturan kita Jangan sengaja hmm. nak menyakiti hati orang Macam Nabi ya. SAW, dia kalau bergurau pun tak ada pun sampai tahap Menyakiti, menyakiti. hati orang Baik. Bergurau, kena berpada-pada Jangan Baik. sampai ada hati yang terguris. Baik ustazah. Okey, baiklah kita teruskan lagi yang seterusnya meminta nasihat dan bimbingan. bimbingan. Okey, kita selaku orang yang lebih muda, uh -huh. kita bolehlah meminta nasihat dan bimbingan daripada orang yang lebih tua daripada kita. Ya. Awak contohnya nak minta tolong nak tanya tips kepada kakak abang di sekolah, macam hmm. mana nak hafal sifir macam mana nak jawab matematik ya. nak buat karangan, hmm. kita macam baru nak belajar buat karangan, tak tahu kan, hmm. nak buat ayat macam mana nak membina ayat bahasa Inggeris bahasa Melayu, bolehlah kita merujuk, minta minta nasihat dan bimbingan daripada kakak abang yang lebih senior di sekolah Kena, uh, tak salah, kakak dengan abang tahun 4, tahun 5 tu, hmm. lagi seronok bila adik-adik uh, tahun 1, tahun 2, tahun 3 ni datang jumpa dia orang nak jadikan dia orang mentor nak tunjam tak tunjuk ajar pelajaran dia ya. orang sangat suka saling membantu ya, ya. saya Baik. ya betul seterusnya dahulukan orang tua dalam semua hal jadi hmm. kita apabila selaku orang yang lebih muda hmm. apabila ada orang yang lebih tua di hadapan kita kita hendaklah mendahulukan mereka dalam semua hal Baik. contohnya hmm. Kalau dalam keadaan uh, di meja makan hmm. ibu ayah kita ada nak makan juga kita pun ada nak makan juga baik jadi kita hendaklah mendahulukan ibu dan ayah kita untuk mencedok nasi terlebih dahulu. Bila ibu dan ayah kita dah cedok nasi, barulah kita pula sendok nasi tu. Terusnya sejauh. Seterusnya, memberi salam. Tak kira uh, orang tua mana pun yang kita jumpa, kenal tak kenal uh, asalkan dia orang Islam, ya. uh, kita hendaklah mendahulukan dengan memberi salam. Tanda kita yang kita ni yang muda menghormati Hormati. orang yang tua. Tak kira. Oh, orang itu kita kenal atau tak kenal mm -hmm. kita hendaklah memulakan dengan memberi salam dengan syarat dia tu orang lah. betul okey kemudian bersikap lemah lembut nah, jadi orang yang lebih muda ini hendaklah bersikap lemah lembut kepada semua orang tua mm -hmm. yang dia jumpa jangan berkasar ya jangan hmm, berkasar Lem bersifat lemah lembut itu ialah uh, merupakan sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi baik. kita hendaklah mencontohi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam segenap kehidupan kita tak kiralah orang itu tak baik dengan kita ke dia hmm. penjahat ke apa ke kan kita hendaklah cakap elok-elok kemudian Ringan tulang untuk membantu Jadi anak-anak ya. di rumah Kalau ibu ayah tengah sibuk mengemas rumah Kena sama-sama bantu, bantu. Ibu ayah tengah lipat kain Kena bantu lipat kain ya. Kakak tengah jemur baju Tolong kakak jemur baju hmm. Abang tengah menyapu sampah Kita sama-sama tolong sama -sama. menyapu Baik. sampah Jangan pula bila mak awak sapu sampah Awak lagi pergi campak sampah banyak ha. Jangan ha. macam tu, ya. kita. Sama-sama membantu ya. Baiklah kita nak pergi kepada aktiviti seterusnya ustazah. Baiklah kita teruskan lagi dengan kesan menghormati orang yang lebih tua. Baik, Mari Saza. kita lihat. Baiklah yang pertama wujud kasih sayang antara yang muda hmm. dengan yang tua. Baik. Bila kita beradab, insya Allah kasih sayang akan wujud antara orang yang tua dan juga orang yang muda. Kemudian hidup pun lebih diberkati kerana hmm. orang yang tua dan juga yang muda saling beradab. Baik. Dan seterusnya jiwa kita pun memperolehi ketenangan dan tiada rasa gundah gulana. Ya. Dan seterusnya Orang yang beradab terhadap yang muda dan juga yang tua mm -hmm. akan dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan juga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan insya-Allah mendapat ganjaran pahala dan seterusnya kehidupan masyarakat akan lebih harmoni kerana orang tua dan muda saling beradab antara satu sama lain. Baiklah, Baiklah. Saza, jom kita nak pergi ke aktiviti seterusnya. Baiklah kita teruskan dengan kesan mengasihi Orang yang lebih muda mm -hmm. apa dia ya Nisa yang pertama disayangi dan dihormati bila Baik. orang tua mm -hmm. menghormati menyayangi yang lebih muda secara otomatik yang lebih muda tu akan menyayangi dia sayang ya. dengan kakak abang dia dia mm -hmm. sayang dengan ayah dia Baik. kemudian keluarga pun hidup bahagia dan seterusnya masyarakat hidup aman tiada kucar kaca tiada hmm. pergaduhan dan seterusnya orang muda lebih sopan sebab dia tengok orang yang tua daripada dia kakak abang ayah hmm. dia lebih bersopan pada dia dia pun sama-sama nak ikut bersopan hmm, dan akhir sekali hmm. wujud kerjasama dalam semua urusan contohnya nak kemas rumah bila ya. semua saling bekerjasama elok saling bantu-membantu -bantu, hmm. maka dia nak nak kemas urusan nak mengemas rumah tu pun berjalan dengan lancar insya-Allah ah fikirkan baiklah saya harap semua murid telah bersedia agak-agak Usadzah nak tanya siapa? Okey, baiklah. Ada murid-murid yang ingin menjawab? Usadzah nak tanya siapa ya agak-agak? Hmm, cuba angkat tangan. Ada siapa-siapa nak cuba menjawab? Murid-murid dapat lihat, okay, kita memberi ada lihat. Ya, ada satu situasi di slide iaitu uh -huh. situasi yang pertama, adik menangis secara tiba-tiba. Oh, Alamak nak buat oh. apa? Ustazah? Apa yang kita kena buat ya bila kita nampak ada kita tiba-tiba menangis. Ustazah uh -huh. nak tanya Fatin lah. Fatin? Fatin? Ya. Apa yang awak buat bila tiba-tiba awak tengok adik awak menangis? Saya akan cuba memujuk dia. Memujuk Dan dia. Pok di belakangnya. Ia. Ya. Ya betul. Tanya tepat. Nah, Ustazah bagi dia satu bintang. Satu Tahniah. bintang lagi untuk okay. Fatin. Nah, murid di rumah pun boleh cuba ya menjawab soalan. Baiklah, okay. seterusnya Ustazah. Baiklah, seterusnya Ustazah nak tanya siapa ya? Ustazah nak tanya Ryan lah. Ryan. Ryan. Ya, Tazah. Okey, macam mana apa yang awak buat apabila awak tengok ibu awak sedang siram pokok seorang-seorang, hmm. Apa yang awak nak buat? Saya sama-sama menolong ibu menyiram pokok bunga. Ya, ya betul. Tahniah, tahniah. tepat. Saya bagi satu bintang untuk Ryan. Ryan ya, betul. Kalau bintang. kita ha, tengok apa? ibu kita sedang siram pokok, kita pun kenalah sama-sama bantu ibu siram pokok. Jangan pula kita pergi datang pergi datang pergi patahkan pokok ibu ya, ke betul, jangan macam itu. tu ya okey ustazah sebenarnya kita telah pun tiba di penghujung kelas kita apu uh -huh. syok murid-murid uh -huh. di rumah melakukan aktiviti bersama-sama dengan kita jadi saya nak minta uh, ustazah untuk berikan rumusan terhadap apa yang telah kita pelajari pada hari ini Baiklah murid-murid, Ustazah -murid, harap awak semua telah pun memahami semua isu pelajaran yang telah kita pelajari pada hari hmm. ini dan bertekad untuk mengamalkannya setiap masa ya. di dalam kehidupan kita. Janganlah hmm. pula kita ada hari rasa nak sayang adik, ada hari hmm. tak nak sayang adik, ada hari nak hormat ibu ayah, ada hari tak nak hormat ibu ayah. Tak ya. boleh macam tu. Kita hendaklah mengamalkan semua adab terhadap orang muda dan juga adab terhadap orang yang lebih tua secara istiqamah dan batu kerana ahlak Nabi itu sangat indah, sangat bagus Jadi ya, kita hendaklah hmm sentiasa mencontohi nabi sallallahu alaihi wasallam sepanjang setiap saat kehidupan kita Betul tu Ustazah. Ustazah sebelum kita akhiri kelas kita pada hari ini hmm. ada satu lagi kuis Ustazah di papan kita di sebelah sana hmm. ada satu soalan mungkin ada murid yang nak cuba jawab Ustazah. Ah yeah. Ustazah siapa, hmm. ya Ustazah nak tanya siapa ya? Ustazah nak ada murid nak cuba menjawab. Nah. Nadira ke, Wan Yusuf ke ah. kalau nak jawab boleh angkat tangan. Ya, yeah. yeah. Ustazah nak tanya Soalannya ah. Ustazah, soalannya okay. di situ. Soalan dia, berikut merupakan bukan antara adab mengasihi orang yang muda mm -hmm. kecuali berbicara dengan nada. Okey, Saza nak tanya Wan Yusof. Wan Yusof mm -hmm. boleh cuba menjawab. Apa jawapan dia? Ah, ada dua jawapan, maaf. Iaitu <laughs> angkuh yes. ataupun mesra. Mm -hmm. Pilih salah satu Wan Yusof. Mesra. mesra. Ya, mesra. jawapan dia mesra. Betul, Betul. Tahniah. Jadi satu bintang untuk Wan Yusof Ustazah. Ya, satu bintang untuk Wan Yusof Tania. Tania. <tuh> ha, Ustazah sekarang ni barulah saya nak tanya pentaksiran secara keseluruhan untuk murid-murid yang menyertai kita pada hari ini Ustazah. Ha, baiklah, Alhamdulillah semua murid pada petang ini... ...telah berjaya mencapai, telah berjaya menjawab... ...semua soalan yang telah Ustazah Rahmati berikan... ...dan semua Ustazah Dapati telah faham... Yeah. ...dan layak mendapat semua, dapat sama bintang. Sama semua pilihan. layak mendapat dua bintang. Ha, Nadira ha, pun dapat satu lagi bintang. Ya, yeah, Nadira pun secara automatik mendapat dua bintang. Jadi semua murid, setiap murid layak mendapat dua bintang. Tahniah. Tahniah, Tahniah semua. semua. Terima kasih Ustazah. Bagaimana pula dengan murid-murid yang lainnya mendapatkan bahan pembelajaran kita pada hari ini ustazah. Baiklah murid-murid di luar sana sekiranya anda ingin mendapatkan maklumat tentang bahan pembelajaran kita uh -huh. bolehlah melayari di dalam laman web KPM Sumberku. Sumberku murid-murid yeah. di rumah ataupun dalam Google Meet boleh minta bantuan uh -uh. ibu dan bapa ya untuk kepautan yang tertera di kaca televisyen uh -uh. untuk dapatkan bahan latihan pengukuhan. Uh -huh. Baiklah sekali lagi terima kasih banyak-banyak ustazah Ramawati yes, dari sama SK Putrajaya Jaya uh -huh. 51. Terima kasih murid-murid di Google Meet kerana bersama-sama dengan kita hari ini. Terima kasih murid-murid di rumah. Semoga kita jumpa lagi. Teruskan menonton Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum kawan-kawan. Kawan-kawan, bagaimanakah cara untuk kita mudah